Hello, wahai peminat Captain Marvel. Apa khabar? Hari ni saya akan buat video berita cakap, berita sembang pasal filem The Marvels. Ya, yeah, The Marvels. Patutnya Captain Marvel 2, tapi ditukar dari The Marvels. Ya. Yeah. The Marvels S. Tak tahulah kenapa dia panggil The Marvels S. Bukan tu lah dia. Ada yang kata akan munculkan ni. Karakter ni, apa ni, bukan pelakon daripada Korea. Bukan tu saja. Korea Selatan, ada juga ni, karakter lama akan muncul Nick Fury sekali dengan alien yang pernah jumpa Peter Parker. Tapi tak tahulah mereka akan ingat ada ke tak. Sebab dalam filmnya, saya tak nak bagi spoiler. Tak tahulah mereka akan ingat atau tak. Tapi saya harap sangat Spider-Man akan muncul dalam filem ni. Sebab ramai orang tunggu filem ni akan keluar. Ya, begitu juga dengan saya. Ada yang kata akan muncul Wolverine yang baru. Yang akan dilakukan oleh pelakon Malaysia yang baru muncul dekat filem. Yang baru berlakon di Hollywood. Pelakon Malaysia baru berlakon di Hollywood, saya tak tahulah. Pelakon baru ke atau pelakon lama yang dah berlakon kat Hollywood tu. Ada yang kata akan munculkan ni Marvel sekali. Ada juga akan munculkan karakter-karakter hero lain sekali. Ada juga kata akan munculkan karakter human. Ya. Yeah. Di mana karakter ni katanya, filem ni katanya tidak akan dimunculkan di bumi. Semainkan di bulan. Ya. Yeah. Dalam filem The Human, mereka tinggal di bulan. Yang katanya pelakon-pelakon human tu semuanya pelakonnya sama saja sebab Marvel masalah kesepian duit yang masalah pilih pelakon sekarang ni mereka tak ada pilihan daripada gunakan pelakon sama daripada macam filem Netflix tu. Creed Raven dari pelakon yang sama. Jadi saya tak tahulah bila mereka akan munculkan pelakon-pelakon baru ataupun akan munculkan pelakon Malaysia sebab mereka dah habiskan duit untuk ambil pelakon Korea di Korea Selatan. Banyak ni pelakon-pelakon dari negara lain yang agak famous. Tapi sikit je pelakon Malaysia dapat pergi ke Hollywood. Kalau kita nak berharap banyak pelakon Malaysia akan pergi ke Hollywood, lebih korang buat filem superhero anda sendirilah. Lebih jangan angan-angan sangat pelakon Malaysia akan ada ke Hollywood. Yang saya tertanya, betul ke Marvel akan buat team superhero perempuan kali ni? Sebab, patutnya dah ada. Mulanya saya ingat nak buat video Thor tapi sebab kata dia cukup maklumat jadi saya buat filem ni je lah. Ni. Captain Marvel ni katanya akan munculkan ni, Captain America bersih tua. Lepas tu dia akan matikan Captain America tu. Ya, yeah, elok juga. Captain America mesti tua dah meninggal sebab apa? Mesti ramai nak tengok Captain America mesti tua. Tapi macam orang cakap, Captain America dah mati dan kontak dia pun dah habis. Kalau muncul sebagai cameo untuk meninggal boleh lah. Tapi kalau kita nak munculkan dia sebagai pelakon baru tak boleh. Okey, kalau nak munculkan pelakon lama kena bayar 5 lagi ganda lah. Macam tu lah yang saya belajar dalam bidang filem. Kalau anda nak belajar cara nak buat filem, sila tulis kat bahagian bawah. Ya, itu cari kat YouTube lah. Bukan saya ajar. Saya tak belajar. Saya belajar kat YouTube je. Jadi, saya tak boleh cakap banyak lah pasal perbuatan filem. Okey, saya korang tu, kita tu. Baik. Jangan lupa kasih saya betul-betul. Baik.